Berapa gaji minimum untuk kahwin dengan you? 10,000. Wah, 6,000. 6,000. Tapi you tahu kan, dekat Malaysia ni, gaji basic kat Malaysia ni 1.5 saja. No, cannot discuss. Gaji 1,500. Macam mana pula? Oh, ni mata tuitan. Hah? Kereta rumah. Cih. Sebelum menonton videonya, pastikan Anda sudah menekan tombol like dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Satori. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang berpositif, dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti biasanya, saya akan mereaksi sebuah video. Topik hari ini yaitu tentang mahar. Ngomong-ngomong masalah percintaan di Malaysia, yang konon katanya pernikahan di Malaysia itu mahal. Kalau kita sudah cinta, apapun ya harus kita terjang. Nah, Pak, tentunya para geng-geng penasaran kalau kita jatuh cinta dengan orang Malaysia, entah itu orang China ataupun orang Melayu, pasti mengeluarkan uang yang katanya untuk biaya tunangan dan untuk biaya nikahan nantinya. Nah, kita itu harus mengeluarkan berapa uang yang kita serahkan kepada pihak perempuan atau si amoynya di sini ya, karena ini sudah adat turun-temurun dari nenek moyang. Jadi harus mengikuti, beda dengan yang ada di Indonesia. Memang di Indonesia sana pun ada yang seperti itu, tapi di tempat saya khususnya di Jawa Timur Blitar itu nggak ada, geng. Jadi kalau di tempat saya itu sangatlah murah, bukan murah ya, tapi kan mahar itu hanya kita mengeluarkan seikhlasnya dan seperangkat alat sholat, begitu saja. Nah, kalau masalah di Malaysia percintaan atau tunangan yang harus kita keluarkan itu berupa uang dan perhiasan itu berapa? Jom kita saksikan bersama-sama di sini, geng. Biucin, sebenarnya awak nak jadi boyfriend saya ke tak? Saya 1 bulan baru 2,000 gaji je. Awak bawa Mercedes lagi, kereta mewah. Kita tak sama dunia lah. Kecuali awak, saya takkan kahwin dengan siapa-siapa pun. Tak apa, janji awak setuju dengan saya. Kereta, rumah, semua pun saya boleh bagi. Habis? Wah. Saya kerja apa? Tak apa, janji awak sayang saya. Gaji awak 2,000 tu, saya pun boleh terima. Waduh, mantap. Kan saya dah cakap. Oh, ni mata tuitan. Hah? 2,000 saya pun nak ambil. Kereta rumah. Cih. Berapa gaji minimum untuk kahwin dengan you? Saya rasa 500. 500 je? Ya, betul? Ya. Sebab saya ada wang mah. Saya jaga dia. Saya jaga dia. Waduh, mantap. Berapa gaji minimum untuk kahwin dengan you? 10,000. Wah, 10,000 lah. 10,000. You tahu kan dekat Malaysia ni gaji basic setiap orang cuma 1.5k. So you expect 10,000. Tak ke rasa benda tu terlalu tinggi? Tak ada. Contoh Sean kan, Sean gaji dia 1.5k. Dia suka kat you pun suka kat dia. You tak boleh accept dia lah? Tak boleh accept. Oh, tetap tak boleh accept lah? Wah, memang duit penting lah. 1 million. Then I can 1 million. no need to work. At least mau 6,000. 6,000. 6,000. Tapi you tahu kan dekat Malaysia ni gaji basic kat Malaysia ni 1.5 saja. So macam mana you expect semua orang boleh dapat 6,000? Jahannya saya. Tapi saya minimum mau 6,000 No, cannot discuss. Oh, ternyata setiap orang itu berbeda-beda ya, geng. Setiap orang itu bisa membuka harganya. Ada yang 500, ada yang 1 triliun tadi ya. Ada juga yang 6.000, ada yang 10.000. Jadi tergantung kualitas atau kemauannya ya. Kemauannya sang perempuannya seperti itu. Nah,
Sementara gaji basic yang ada di Malaysia itu hanya 1,5 atau 1.500 ringgit Malaysia. Nah, kalau misal kita bisa memberikan gaji minimum untuk si Amoy atau perempuannya, contohlah seperti 6.000, lalu gaji kita cuman 1.500 ringgit Malaysia. Apakah bisa hidup untuk mencukupi keluarganya di masa depan nanti? Kalaupun misalnya masih bisa untuk mencukupi, itu caranya bagaimana? Tentunya penasaran? Jom kita saksikan video yang berikutnya, karena dia memberikan inspirasi gaji yang sesuai UMR atau gaji basic Malaysia bisa mencukupi keluarganya hingga seanaknya. Gaji 1,500. Macam mana pula? Aku ni cikgu urut, bukannya cikgu ekonomi. Tapi tak apa, kita bincangkan pasal benda ni juga. Okey. Siapa yang kata gaji 1,500 tak boleh hidup? Boleh je hidup, tak ada masalah pun. Tapi kena duduk rumah pusaka lah. Tak payah nak bayar rumah. Ataupun duduk rumah mak bapak, tak payah nak bayar rumah. Sebab antara kos yang paling tinggi dalam kehidupan orang yang berkeluarga ni adalah rumah. So, jom kita ceritakan kalau gaji 1,500. Boleh ke tak untuk survive untuk orang yang betul-betul berjimat habis dah? Kalau orang yang nakkan rumah yang murah, kita kena cari rumah dekat kawasan yang kampung lah. Kerja kat bandar, duduk kampung. Cumanya kalau duduk kampung ni perjalanan jauh, lepas tu banyak masa yang terbuang lah disebabkan perjalanan. Tapi tak apa, tak ada masalah. Yang penting rumah murah. So kita ambil purata sewa rumah dekat kampung, katakanlah RM500 tiap-tiap bulan. Itu pun kalau bernasib baik lah kalau dapat rumah RM500. Biasanya RM600 bang. So kita ambil rumah RM500 saja. Disebabkan perjalanan jauh, sama ada kita nak ambil public transport ataupun kita nak naik motor. Kalau nak gunakan public transport, masalahnya dari segi tak efisien lah. Kadang-kadang lambat, lepas tu nak atur masa pun susah, tapi tak apa. So, kita sebagai suami, kita kena ada motor. Kalau keluarga kita ni ada duit, kita boleh hutang dengan keluarga kita, beli motor cash. Katakan motor tu sekitar RM1,500 ke RM2,000 kalau cash. Tapi kalau kita ni orang yang tak berduit, kita kena beli hutang lah. So, tiap-tiap bulan bayar motor mungkin dalam RM200. Hutang motor, RM200 tiap-tiap bulan kena bayar. Pakai motor, nak pergi kerja, takkan tak isi minyak. Kena isi minyak. Satu hari kurang-kurang RM5. So sebulan lebih kurang dalam RM150 purata. Disebabkan kita ni nak berjimat cermat, so kita makan kat rumah je lah. Memang tak boleh nak makan luar lah, sebab makan luar ni memang mahal. Jadi katakan kita beli barang asas dapur, katakan bahan masakan tu sekitar RM20 satu hari. Sebulan dah RM600. Tapi ada orang kata kalau satu hari bahan masakan RM20 mahal bang. So tak apa, kita potong lagi RM15. So maknanya sebulan dalam RM450. Memang tak ada makan luar, ni makan rumah je, bahan asas. RM450. Disebabkan isteri kita dia duduk kat rumah, jadi penggunaan elektrik tinggi. Walaupun hanya menggunakan kipas, ada peti ais, ada TV saja. So katakan penggunaan elektrik sebulan dalam RM100 lah. Ada kipas, ada TV, ada peti ais saja. Bil air sebulan paling kurang pun mungkin dalam RM30 lah, RM30 purata. Ada orang kata, bang, pampers jangan beli, pampers mahal. Kita pakai lampin, pakai buang. Okey lah, kita layan jugalah. Kita orang susah. Kita pakai lampin, pakai buang lah. Maksudnya kalau budak tu dia kencing ke, dia berak ke, kita memang kena cuci. Yalah, kita orang susah kan. So, cumanya susu anak kita kena beli juga. So, katakan kita bajet susu anak. Kalau kita beli susu Nestle yang murah tu, yang tin besar tu kan, katakan sebulan perlukan 4 tin. 4 tin, satu tin lebih kurang dalam RM60. So kalau 4 tin, maksudnya lebih kurang dalam RM240. Tak apa, kita ambil average lah RM200. Yelah, kita dah ada keluarga, takkan tak ada kereta, takkan nak bawa keluarga kita naik motor, bawa isteri, anak 2 orang naik motor kan, mesti nak kena ada kereta. Kalau keluarga kita ni ada duit sikit, boleh hutang dengan mak ayah kita untuk beli kereta lah. Mungkin beli kereta dalam RM2,500 cash, RM3,000 cash. Tapi tak apalah, kita letakkan diri kita ni dekat orang yang tak berduit, ataupun orang yang orang yang keluarganya tak berduit. So kita beli kereta hutang, katakan kereta Azia sebulan dalam RM300. Itu kereta Azia yang basic tau, manual, RM300 tiap-tiap bulan. Disebabkan penggunaan kereta Azia tu tak selalu pakai, so kita reserve minyak dalam RM150. Yelah, pasal tak selalu pakai kereta tu untuk bawa family kita, mungkin keluar pergi ke sana ke sini ke kan.
Yelah sebab kereta Azia ni dia punya minyak dia jimat. Dan kita reservekan duit untuk kecemasan. Contohnya macam nak renew rotek kereta ke, ataupun nak tukar tayar motor ke, ataupun mungkin motor kita rosak ke, nak kena repair ke, ataupun mungkin tiba-tiba isteri kita nak beli pakaian ke dan sebagainya. Katakan kita reserve duit emergency dan duit-duit yang katakan pembelanjaan yang tak perlu, katakan dalam RM300. Yelah, kita ni sebagai anak kan, takkanlah tak bagi duit kat mak ayah. Tapi tak apalah, sebab kita ni susah, jadi kita tak payah bagi duit kat mak ayah kita langsung. Ataupun kadang-kadang kita keluar dengan mak ayah kita belanja mak ayah kita makan RM50, boleh lah kan? Total pembelanjaan untuk 2 orang, suami, isteri dengan anak 2 orang, ni dah kira jimat habis lah. Jimat habis RM2,480. Maksudnya lebih kurang dalam RM2,500. So jawapannya, kalau untuk orang yang bergaji RM1,500, engkau kena duduk rumah mak bapak kau ataupun duduk rumah pusaka. Maksudnya kos rumah tu kau boleh potong. Lepas tu bila duduk rumah mak bapak, kadang-kadang elektrik, air bayar separuh-separuh. Kadang-kadang duduk rumah mak bapak yang belikan kita makanan. Maksudnya kalau mak kau masak, engkau pun tumpang makan sekali. So kalau nak jimat, duduklah rumah mak bapak kita. Tapi aku pernah jumpa tau orang yang gaji dia RM1,800. Dia ada 4 orang anak, isteri dia tak bekerja. Tapi pendapatan dia cukup untuk keluarga dia. Cumanya dia tak mengharapkan gaji dia RM1,800. Dia buat kerja part time. Dia buat 2 kerja. Kadang-kadang dia buat Grab car, kadang-kadang dia buat Food Panda dan sebagainya. So gaji tambahan tu sekurang-kurangnya boleh top up keperluan untuk keluarga dia. Contohnya macam nak beli pakaian sekolah anak dia, nak beli barang-barang sekolah. Belum cerita lagi nak bagi duit sekolah anak. Duit sekolah anak sekarang mahal tau. Contohnya macam saya kan, ada 2 anak sekolah kan. Satu anak sekolah paling tidak duit sekolah dia RM5 seorang. 2 orang dah RM10. Sebulan ada 26 hari persekolahan. So maknanya kena reserve lagi RM260. Itu belum cerita lagi kalau anak cakap, ayah duit sekolah hilang. So bila gaji sebulan RM1,500 memang tak cukup. Mesti kena buat 2 kerja. Oh, ternyata segitu geng ya. Kalau gaji cuman basic di Malaysia 1.500, kalau bener-bener hidup mandiri dengan keluarganya sendiri, fix gak akan cukup. Kecuali kalau kamu numpang sama orang tua ataupun mertua. Maksud dari videonya masnya itu ya, itu saya setuju. Nah, dengan video ini bukannya saya untuk menakutkan kawin dengan orang Melayu atau orang Malaysia lah intinya. Orang Malaysia itu mahal atau biaya hidupnya di Malaysia itu mahal. Ini enggak, semua itu tergantung pada diri kita masing-masing. Gimana cara kita mengatur keuangan, gimana cara kita mensyukuri rezeki apa yang kita dapat. Sedikit ataupun banyak pasti akan merasa cukup kalau kita bisa mensyukurinya. Banyak apapun, kalau kita nggak akan bisa mensyukuri, nggak akan cukup dan nggak akan merasa senang. Hati tetap bergoncang kemana-mana. Itulah yang saya alami karena saya pun juga sudah berkeluarga dan saya pun juga pernah mengalami di gaji yang rendah dalam keadaan kekurangan dan juga pernah juga mendapatkan rezeki yang lebih. Makanya saya berani bercerita seperti ini. Semoga video ini bisa bermanfaat dan bisa ditonton oleh semua orang, entah orang Malaysia ataupun orang Indonesia. Saya Zainal Satori, seorang TKI Malaysia. Salam TKI sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.